السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لَكُمْ أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Sebab Nabi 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 Qala hita minha jami'an ba'dukum li ba'din adu fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman ittaba'a hudaya fala yadhill wa la yashqa Kemudian Tuhannya memilihnya maka dia pun kembali kepadanya dan berinya petunjuk Dia berfirman turunlah kau berdua dari syurga bersama-sama sebagian kamu menjadi musuh kepada yang lain maka jika datang kepada kamu petunjuk dariku maka barang siapa mengikut petunjukku dia tidak akan sesat dan tidak juga akan celaka jadi ayat ini masih lagi membincangkan tentang Nabi Adam alaihi salam. Jadi dalam cuma dalam pendekatan pada kali ini Allah menyegerakan penjelasan tentang pemilihan Nabi Adam menjadi nabinya, putusannya dan taubat Nabi Adam diterima. Agar semua kita memahami dengan sebenar bahawa Nabi Adam telah diampuni oleh Allah SWT Bukan macam diduga oleh golongan Kristian bahawa baginda merupakan manusia pertama yang dibebankan dengan tugas itu membawa ke bumi dosa yang bersifat abadi yang harus diwarisi oleh keturunannya. Jadi ayat ini menggambarkan kemudian Tuhan memilihnya, Allah memilihnya, memberi kepadanya dorongan untuk bertaubat, maka dia pun kembali kepada Allah dan Allah menganugerahkan pengampunan kepadanya, memberi petunjuk kepadanya. Dan Allah memilih Takkan Allah memilih seorang manusia yang berterusan melakukan dosa yang tidak diampunkan Tak logik akal lah tuan-tuan kerana perkataan istabah ni Mana ikhtara Ikhtarahu Nabi yang Milih menjadi Nabi Kerana penggunaan yang lain Daripada surah Al-An'am Kita dapat kita perhatikan Ayat ke-87 Wa min aba'ihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim Wa jitabainahum wa hadainahum Ila siratim mustaqim Dan kami lebihkan pula rejak sebahagian Daripada bapa bapa mereka Keturunan mereka dan saudara-saudara mereka Kami telah milih mereka Untuk menjadi Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul Untuk menunjukkan mereka ke jalan lurus jadi istabainahum bermakna memilih mereka menjadi nabi. Istabainah ikhtarnahum anbiya'an wa rusula. Tentu ini rahmat yang di kasih Allah telah menganugerahkan kepada Nabi Adam keampunan. Dan Allah menerima keampunan, menerima istighfarnya itu, taubatnya itu dan Allah melantiknya menjadi nabi. Inilah perbezaan antara kita dengan orang-orang Kristian yang beranggapan dosa itu dosa abadi dibawa dibebani dibebankan ke atas keturunannya sampailah diutuskan Nabi Isa pula untuk mengkafarahkan dosa tersebut. Kan kita cerita bab makan yang haram ni tuan-tuan. Kita -tuan. bab kesilapan makan benda larangan ni, kita pun makan benda yang haram juga. Tak ambil berat kadang-kadang. Tak -kadang. nah, dengar tak tuan-tuan agak-agak. -tuan, -tuan agak -agak. so orang bapa beritahu kepada anaknya jangan ambil pensel kawan di pejabat. Jangan ambil pensel kawan di sekolah. Jangan ambil barang-barang kawan di sekolah. Nanti kalau ayah perlu beritahu ayah Ayah ambil kat pejabat Pejabat ni kalau dia punya sendiri tak boleh tuan-tuan Tapi pejabat ni pejabat kerajaan sebagai contohnya Pergi ambil kursi, ambil komputer Bawa balik pulang untuk gunaan di rumah Macam mana ni tuan-tuan ni -tuan, ya? Mengambil pen-pen di pejabat Bagi pada anak di rumah Ni pun kena sedar juga Cerita tentang makan yang haram ni tuan-tuan Yang -tuan, menempah hati lah tuan-tuan Ni tak ada kaitan pun dengan Nabi Adam Nabi Adam larangan itu kerana Sebelum adanya syariat, sebelum nanti menjadi Nabi Dan larangan tersebut kita telah bincangkan Kesesatan bukanlah kesesatan akidah Di kesesatan di sudut Meninggalkan yang Afdal, meninggalkan benda yang Disuruh oleh Allah SWT Allah suruh, Allah perintahkan Jangan makan, dimakan, dia bukanlah bersifat Dosa yang berkekalan sampai Layak nak masuk neraka, tidak tuan-tuan Macam mana tentang makan ni tuan-tuan Ini satu kisah yang berlaku di Damsyik Dimash, Syria ada sebuah masjid bernama masjid Taubah Masjid ni Kira-kira 70 tahun lalu Pernah ada seorang pemuda yang menuntut ilmu Yang bernama Sulaim Asyuti Kisah ni bawalah kepada anak-anak tuan-tuan Kisah ni saya betik dari buku bertajuk Rasul Mulia, Umat Mulia, Akhlak Mulia Ni Sulaim Syuti ni terkenal dengan sepandainya Dalam ilmu agama dan sangat saleh. Tapi dia sangatlah miskin Dia tak ada tempat untuk berteduh Selain daripada sebuah bilik dalam masjid ini satu hari saya memang sangat lapar tuan-tuan Satu hari tidak makan Tak ada benda pun untuk dimakan Hari ketiga dia rasa hampir-hampir nak mati Kalau dulu-dulu peniaga, peniaga pasar di Damsyik Di Azhar Dekat dengan Azhar Mereka akan meninggalkan anggota-anggota tertentu Daripada binatang rupa-bunyi ikan kepala Kepala ikan yang besar ni Ikan tenggiri ke ikan apa ke Maka bahagian kepalanya sengaja ditinggalkan satu tempat untuk diambil oleh mereka yang Miskin Ambil saya percuma Dulu satu masa dahulu Tapi akhirnya bila manusia mula makan kepala ikan Akhirnya dijual pula lah, tuan tu. Tak adalah peluang untuk orang-orang miskin macam selain ni Untuk menikmatinya lagi Setelah hari dia rasa sangat lapar Tak ada makanan yang Dia cuba untuk cari Sama ada timunan, sampah ke Kalau ada makanan yang boleh bersihkan, boleh makan, tak ada Dia berfikir eh, mana nak cari makan dia rasa nak mati dah Otaknya berfikir apa yang harus dia buat jadi bila sampai ke darurat Bolehkan dia makan bangkai sekalipun Bila darurat seperti ini Ataupun mencuri Sekadar memenuhi keperluan laparnya itu Jadi apa nak buat ni Nak makan bangkai pun tidak ada Tak boleh mencuri lah pada kali ini Rasa sikit dapat makan Hilang lapar cukup lah Masa taubah ni berada tengah-tengah kota Pada masa tu rumah-rumah berdekatan Atap saling bersentuhan kalau seorang mahu dipanjat atas-atas masjid ni Dia boleh jalan sampai ke hujung kota dengan melangkah atas atap dekat rumah yang dekat ni. Lalu selain ni berpanjatlah dini masih melangkah di satu atap rumah kepada yang lain mencari manalah rumah yang boleh masuki untuk mendapatkan makanan, mengalas perut yang kosong yang rasa macam nak mati tu tuan-tuan. Tidak lama kemudian dia pun lalu di atas rumah kosong. Di rumah itu menusuklah ke dalam hidungnya bau makanan yang sangat menyelirukan. Bau itu menarik perhatiannya untuk turun. Dia pun melompat ke dalam rumah itu dan tidak ada pula orang dalam rumah tersebut. Dia sampai ke bahagian dapurnya, dia pun lihat nyutuk kuali sedang berada di atas kuali itu. Dia angkat tutup tersebut, melihatlah bazinjan. Bazinjan ini adalah terung yang sudah pun dimasak. Tangannya segera mengambil salah satu, -satu daripada terung tersebut lalu menggigitnya, tapi belum sempat dia menelan gigitan itu, akalnya sihat, agamanya yang ada dalam gigi, segera muncul hatinya berkata Ma'uzbillah Aku seorang pelajar agama Tinggal kat masjid Tahu hukum akam Tak sepatutnya aku mencoba rumah orang Dan mencuri makanannya So, Ibn Masa sangat menyesal Dia mengembalikan terung yang telah digigitkan itu ke tempatnya balik semula Dia pun kembalilah ke masjid tuan -tuan. Duduklah dalam satu majlis ilmu Namun kerana sangat lapar Dia hampir-hampir tak memahami apa yang sedang didengar itu Habis majlis ilmu Semua orang telah kembali ke rumah masing-masing Yang tinggal hanyalah selain dengan syekh yang tadi mengajar Tiba-tiba datanglah seorang wanita bernikah tuan-tuan Berpurda Berbicara lah kepada syekh ini dengan suara yang sangat halus Dan syekh tersebut kemudian memanggil Israel Berkata kepada dia, Wahai Israel, perempuan ini beritahu ku bahawa suaminya baru saja meninggal dunia Dia seorang yang asing di tempat ni Tidak ada orang menjaganya selain pakciknya yang sudah bentuk Sangat tu Dia ada sebuah rumah dan semua harta suaminya jadi dia minta dicarikan seorang suami yang dapat menjaga maruah dirinya daripada orang-orang jahat yang dia tidak kenal, dia berada di sini baru tak, tak engkau menikah ni selain menjawab, tak teragak-agak lagi ya, saya sanggup dan sampai waktu tuan guru Syekh ini pun kata kepada perempuan tersebut maukah engkau menerima ni selain anak muridku, seorang yang saleh sebagai suami, jawapan budak perempuan ni, janda ini janda muda ini, ya Syekh ini kemudian manggil pakcik perempuan tersebut dan menghadirkan dua orang saksi maka dinikahkanlah waktu itu juga, on the spot tuan-tuan sekarang Syahrin berkata Bawa suami mu ini Perempuan tersebut pimpinlah Selain balik ke rumahnya Bila perempuan ni Menyingkap nikapnya Purdahnya Allahuakbar, Akbar Memanglah dia seorang wanita muda Yang sangat cantik Dalam hati Selain Seolah-olah mengenali rumah yang Isteri bawa itu Isteri yang baru dikahwini yang bawa Ketika saya sampai ke rumah tersebut Isteri bertanya Nak makan tak bang? Saya jawab ya Isteri pergi ke dapur Membuka penutup kuali Dan melihat terung-terung yang sudah masak Lalu dia berkata Hairan sekali Siapa yang telah masuk dan makan terung ini? Sebahagian Sedikit daripadanya Tak kala menengah je kata-kata itu Tuan-tuan Selain pun menangis Selalu menceritakan kisahnya Dengan senyum penuh mana Isteri yang baru dikahwin ini dia berkata Wahai suamiku Inilah hasil daripada sifat amanah Engkau meninggalkan sebiji terung yang haram Lalu Allah memberi kepadamu rumah ini berserta seluruh isi kandungnya sekali Nampak tak tuan-tuan? Ini kisah makan rezeki yang halal Tuan-tuan boleh -tuan baca daripada buku yang tajuk Rasul mulia, umat mulia, akhlak mulia Kisah-kisah untuk memandu kita tidur pada malam Menarik untuk kita fahami Amalan, akhlak, para ulama, para salafus salih tuan-tuan Ini kita buat makan Bila kita baca kisah ni Seolah nak menyalahkan Nabi Adam saja. Lupa pada kita sendiri Makan yang haramnya, rasuahnya Terlibat dengan benda-benda yang muka-mukanya tuan-tuan Kerja, tempat kerja tidurnya Tak menjalankan tanggungjawab Macam mana makanan tersebut Jangan fikir bahawa Makan yang haram tu Mampir rasuah sebab tu Atau di tikar nombor ikuh, Ataupun Terlibat dengan benda syubahat Makan benda yang tidak ada Halal Logo Halal itu saja Tidak tuan-tuan Lebih daripada itu kita harus faham Jadi baca ayat tentang Kesilapan Nabi Adam ni Kita jangan ulang dalam kehidupan kita Jadi perkataan akan Allah di sini Istabahu Istabahu berarti menghimpun dengan cara memilih. Jadi dengan demikian Nabi, Adam telah dipilih oleh Allah SWT untuk menjadi rasulnya. Nabi. Sehingga baginda memerintahkan Nabi Adam untuk bawa ke dunia syariat Islam ini memberi kepada anak-anaknya keturunannya petunjuk, membawa mereka kepada petunjuk Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nanti kita akan lihat lagi dalam ayat surah Yusuf sebagai contohnya. Mana Nabi Adam ni termasuk dari kalangan disebut oleh Allah SWT taala innahu kana min Dia merupakan antara hamba-hamba kami yang ikhlas. Perkataan di sini tuan fataba alaihi wa hada. berarti sebuah kembali. Seorang yang taat kepada Allah dan tidak merosakkan fitrah dirinya akan selalu berada dalam posisi dekat dengan Allah SWT taala. Jadi bila dia melakukan satu kesilapan Dia telah meninggalkan posisi dekatnya itu tu dengan Allah SWT Dan mulalah Allah menjauhkan diri daripada ni Jauhlah rahmat Allah daripada ni Jadi bila dia menyesal semula bertekad untuk tidak mengulanginya Mohon ampun pada Allah Maka dia kembali pada posisi dekat itu Jadi sini dinamakan orang yang bertawabat tu Orang yang kembali kepada Allah Menjadi dekat kepada Allah SWT Kerana sebelum itu bila dia melanggar Ingkar pada seruan Allah Maka dia menjadi jauh ini bila dia bertaubat dia menjadi dekat dia kembali kepada Allah SWT Setengah ulama pula wahyu kataan fataba alaihi taba alaihi berarti Allah menerima taubatnya iaitu taubat Nabi Adam. Dia dapat juga dikatakan bahawa kataan yang digunakan di sini bahawa Allah kembali kepadanya dengan mengilhamkan kepadanya penyesalan dan lubuk hatinya secara ikhlas mengilhamkan kepadanya kalimah-kalimah doa yang nak diucapkan itu dan dulu kita dah belajar surah al-a'raf Karimah yang Allah ilhamkan Allah wahyukan kepada Nabi yang mulia ni Rabbana qala Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin dulu kita dah bincangkan dalam surah Al-Araf ayat 23 mereka berdua berkata Ya Allah kami telah menganiaya diri kami sendiri Jika engkau tidak memberi ampun kepada kami Tidak memberi rahmat kepada kami Nasihaya pastilah kami termasuk di kalangan orang yang rugi Menurut Imam Azali salam ihya al kata tawab yang disandar oleh Allah SWT ni mengandungi makna bahawa Allah SWT berkali-kali kembali menuju cara dan mudahkan tawab untuk hamba-hambanya dengan jalan menunjukkan kebesarannya memudahkan mereka untuk menyedari peringatan peringatan tersebut mengingatkan ancaman-ancaman sehingga bila mereka telah sedar akan akibat buruk dari dosa mereka rasa takut terhadap ancaman amaran tersebut mereka kembali bertaubat dan Allah pun kembali kepada mereka menerima dengan memakbulkan permintaan mereka. Tentu ni boleh kat pasian. Setakat ini dapat kita jelaskan Kita akan bincang lebih lanjut lagi Amaran peringatan Allah SWT kepada keturunan Nabi Adam Apa yang akan berlaku di dunia Juga kita akan sentuh nanti Perbezaan pandangan para ulama Islam Dan juga golongan Nasraniya, Masyiyah, Kristian Perbezaan itu perlu untuk kita fahami Terutamanya pada zaman yang bergelojak pada hari ini, Bergejolak hari ini Tuan-tuan tak ada Islam Mudah-mudahan sedikit banyak dan membantu menjelaskan, memberikan pencerahan kepada kita. Insya-Allah perkara ini akan kita kupas pada kuliah akan datang. Allahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka Walhamdulillahirabbil alamin. Wa barakallahu fiikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.